Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala rasulil rabbil alamin wa habibina wa qudwatina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi Wa man ala nahjihi wa htada bi hadihi wa stanna bi sunnati amma ba'du Muslimin dan muslimat para jemaah Para pencinta ilmu di Masjid Bandar Macang Masjid Sultan Yahya Petra Dan juga para pencinta ilmu di mana saja berada Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla kerana pada hari ini kita sudah berada di hujung bulan 9 30 hari bulan 9 24 dan juga dekat dengan penghujung 26 Rabiul Awal 1446 kita teruskan pengajian kita dalam buku Dunia Bukan Syurga. Tajuk kita ni nama dia Dunia Bukan Syurga. Mudah ya. Nak suruh kita faham bahawa kita duduk atas dunia ni. Jadi siapa dia nak berehat-rehat Bukan tempat dia di sini Tempat rehat kita adalah syurga Atas dunia ni Darul amal Tempat kita kena beramal Wadarul ibtila, Tempat Allah nak uji kita Liya beluakum ayyukum ahsanu amala Siapa di kalangan kamu Orang yang baik amalan Maka Kita nak tunjuk Kita ni baik amalan kita kena buat yang terbaik biiznillahi azza sebab amalan kita ni tak boleh berlakon tak boleh berlakon kalau kita buat Allah Taala beri pahala tak buat awak boleh bala dua tu ya nah kita buat kita boleh pahala tak buat boleh bala baik pada jemaah sekalian sambungan kita muka surat 132 yang ada kitab yang ada kitab kita ni kitab dunia bukan syurga ni muka surat 132 di bawah tajuk kesan tidak mahu berdoa ha, siapa dia tak mahu berdoa apakah kesan dia dalam kitab kita ni ada tiga perkara senarai pendek tentang kesan tidak berdoa ni kita terus cari banyak-banyak lah cari hak. kesan ni pun kita rasa berat dah nah, ha, berasa berat yang pertama غضب الله ha. kalau kita tidak berdoa apakah kesannya jawabnya orang itu dimurkai oleh Allah azza wajalla eh tak berdoa apa murka ya lece ha kenapa mesti kita tanya kenapa ikut akulah nak minta apa tak nak minta tak ada dalam dunia ni ikut aku dalam dunia ni ikut Allah dengan ikut nabi sallallahu alaihi wasallam dalam bab ibadat lah dalam bab benda-benda lain tu kita nak makan apa tu tak tanya yang penting halal kan? yang pertama dia panggil ghadab Allah Taala kemurka uh, yang pertama tu dia tu sudah pasti mestinya Allah SWT akan murka kepada kita yang tidak berdoa sebab apa? ada sebab tidak kata suka-suka ya Tuhan nak murka lah Mesti di sana ada sebab. Al Imam Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Nabi kata apa? Man lam yas'alillah yaghdab alaih. Sesiapa yang tidak minta kepada Allah, dia akan murka kepadanya. Haa, jadi kita dia terbalik kita dengan Allah Taala kita kena minta tak minta Tuhan murka, Tuhan marah. dengan manusia jangan minta banyak. Tak, minta sikit mungkin orang bagi, minta banyak orang benci. Ah ya, naudzubillah. Hadis ni riwayat At-Tirmizi. Al-Imam Al-Bukhari dalam kitab dia Al-Adab Al-Mufrad dan lain-lain dengan sanadnya hasan. Daripada hadis di atas menunjukkan bahawa permohonan hamba kepada Allah merupakan kewajipan yang paling agung dan paling utama. Ha, sebab apa? Kerana kita wajib menghindari diri kita dari kemurkaan Allah Azza wa Jalla. Dalam si di yang lepas di awal tajuk doa dulu, anda yang yakin tuan-tuan dan puan-puan masih ingat. Ingat ke tidak? Ad-du'a huwa al-ibadah. Doa tu ibadah. Bila berdoa tu ibadat maknanya bila kita berdoa kita dapat pahala. Disukai oleh Allah Azza wa Jalla. Mana orang yang tak nak berdoa ni orang sombong. Ha, itu punca kenapa Tuhan marah. Allah Taala murka sebab apa? Sebab orang yang tak berdoa ni dikira orang yang sombong, agah. Orang kata kata orang agah. Oh, tak minta dengan Tuhan ni. Eh? Patu, ha, tak ada minta lah ada dah. Ha. Kita jangan buat Allah Subhanahu Taala ni dengan kita ngetok hulu kapur kita. Namun berbeza dengan manusia ha, Beza dengan manusia Jika kita terlalu banyak meminta kepada manusia Lama-kelamaan mereka akan rasa tidak selesa Dan menjadi marah kerana kita selalu meminta kepada mereka Sebab itulah di antara minta dengan orang ini hina Hina kita bila kita minta dengan orang Sebab orang akan marah Orang tak suka dengan kita Tetapi tidak pada Allah Taala. Allah Taala sebaliknya pula kalau kita tidak minta Allah murka. Kata syair penyair, wa ma asdaqu qawil qail la tas la tasalanna bunayya Adam hajah wa salil ladzi abwabuhu la tuhjab. Jangan kamu minta kepada manusia keperluan hidupmu jangan minta kepada orang. Mintalah kepada zat yang mulia Yang pintunya tidak pernah tertutup Pintu rahmat Allah Ta'ala luas Diminta dengan Tuhan Allahu in intarakta su'alahu Wa bunayya adam hina yus'alu yagdab Allah akan murka jika engkau tidak minta kepadanya Sementara manusia marah jika kita sering meminta ha, Terbalik kata ayat Manusia kalau kita minta kena marah Allah tak minta, kena marah nah, jadi kita nak minta, tak sih minta kena minta doa sentiasa kepada Allah SWT kenapa Tuhan marah? jawapan di bawah sebab apa Allah murka dan marah kepada mereka yang tidak meminta kepadanya nah, kita kena tahu sebab juga nak marah tak tu kali ni kenapa kenapa Allah murka sebab apa, apa salah kita bila kita tahu kita bersalah barulah kita rasa tenang bila dihukum betul tak? eh kita ni kalau tak ada salah tiba-tiba orang yang mari hukum kita marah tak marah? salah apa aku? Ha, tapi kalau dia tahu dia salah ha, buat nakal dalam kelas ke apa bila cikgu nak hukum petai lagi dia mari Allah tanya dah suruh suruh pihak tak? Pasal dia tahu dia salah jadi kita ni sekarang nak tahu kenapa Allah Ta'ala marah? lima ذَا يَغْضَبُ kenapa Tuhan murka bila kita tak minta? kenapa? Ini tengok jawapan dia. Ini menampakkan kita yang tak nak minta dengan Allah Taala itu sombong dan bongkak. Orang kata kata hagah. Tulis soal lagi. Hagah dia ni. Tak saya minta dengan Tuhan ni, tak saya tunduk pada Allah Subhanahu Taala. Nah. Mereka berasakan mereka mampu untuk teruskan hidup memenuhi keperluan mereka tanpa berharap kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ah ha, tak perlu ke Tuhan makan minum ni muka pagi ada dah sedap juga ayat sombong dia tu ha. tak kita nampak sekarang ni orang tak nak berdoa ni orang sombong dan di mana pengakhiran orang-orang yang sombong ha. jawabnya tentulah sudah pasti ke neraka jahanam kalau dia tak taubat lah Al-Syekh Yahya bin Mu'az rahimahullah ta'ala Seorang ulama salaf, ahadus salaf Dia panggil Yahya bin Mu'az Dia berkata Ya man yaghdab Di dalam doa dia ni Di dalam doa dia, dia bermunajak Dia kata Ya man yaghdab Ala man la yas'aluhu La tamna' man qad sa'alak Allahu Akbar Tengok, Menarik kata-kata Yang boleh tulis harap tulis dulu Bagaimana apa sedap Ya man yaghdab man la yas'aluhu Wahai Tuhan Yang murka kepada mereka Hamba yang tak meminta kepadanya La tamna mengkada sa'alaka Kalau begitu Janganlah pula Engkau halang doa Orang yang telah minta kepada mu Tak minta Engkau murka Kalau kita dah minta Kabulkanlah ha, Sedap juga dia punya bahasa interaksi orang-orang soleh ni biasa dia guna bahasa orang yang panggil sastra gitulah. Hmm. Sebenarnya ramai di antara kita yang lupa mengenali mengenai amalan berdoa dan berharap kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita lupa nak doa. Ketika kita bekerja, kita hanya berharap gaji kepada majikan kita. Oh, tak ada masalah. Hari ni 20 berapa dah? Tiga puluh masuk dah tak? Nak nampak apa tu? Tak nampak dah Tuhan tu ha ah, beres Tiga puluh masuk Dua puluh lima ke start masuk? Dua puluh lima ni ha. Lepas tu kita perhati tengok Orang hok mitok ni ke bijak dia Dua puluh lima, dua puluh lapan ke atas ha. Dia mula start dah, masuk dah Ad Ad-lan, hok lan mitok minta melalui online ni ha. dia Kata kenapa? Dia kata masuk bitis tu Mana dia duk attack ke gaji kau Bijak kita pula nya dok nampak ke akaun masuk tak nampak ke yang memberi hakikat sebenar pemberi rezeki Allah Subhanahu taala jangan jangan lupa kita ni hak je laung akaun tu juru akaun yang masuk tu bila kalau tu tak bagi tak bagi dia kita hanya berharap gaji kepada majikan ketika kita sakit kita hanya berharap kepada doktor ataupun ubat untuk kesembuhan kita oh tak mikir langsung Oh tak apa Esok kita pergi cari doktor pakar Malah tu Akaklah lah tanya dulu Ispi wa <Sessizia> antas ya syafi ya syifa Ya syafi Syifa an ajilan Ya Allah Tuhan penyembuh sempuh ke penyakit aku Allah wakil Tapi kita tak nampak benda ni Ana banyak baca dalam buku-buku Cerita Arab ni Orang yang dapat Keberkatan karamah ketika berdoa di di Mekah. Ada seorang pakcik ini ni anak dia sakit, sakit orang panggil lembek. Jadi macam kena lumpuh, ha, lumpuh. Tak ada ubat dah habis doktor pergi. Tiba-tiba dia duduk termenung di masjid. Tu imam masjid tanya dia, "Syekh, lis lima dah?" Humo mantan. Mana nampak mu sedihlah aku cerita ni. Dia kata dia pun cerita anak dia tak ada habis ubat dah. Mengata ubat dah habis-habis doktor Berapa banyak dah duit kok digunakan Syekh nak tahu nak kata apa Nak kata pergi hospital dia pergi dah Habis sepital Dia kata gini lah Ada satu tempat lagi Penyembuh yang tak ada siapa boleh halang Kalau dia nak sembuh Mau pergi Mekah dia kata Pergi Mekah Mau lain Dalam tawah, dalam sa'i dia bergantung, dia kelamu ke Abah, berdoa kepada Allah SWT, minta Allah Taala sembuhkan penyakit anak mu tak ada lah maknanya hak dunia dia kena buat al hak dunia dulu ikhtiar tu kena buat habis ubat dah ni tak ada lah dia dia bagi dia ni, tak ada dah Alhamdulillah dia pun ambil, ambil kereta pergi Mekah siapa Mekah kerja dia ni duduk, duduk tawah tu dengan air mata je. minta Allah Ta'ala sembuhkan penyakit anak dia ni pada waktu dia tawah tu dia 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 minta dengan Allah Ta'ala minta sungguh-sungguh dengan hati yang orang panggil yang tak ada dah pergantungan itu dengan Allah SWT sebagaimana Sayyidah Hajar lepas tujuh kali pusing apa ni sa'i cari air tak jumpa dia bergantung Allah tak ada dah mana tarah tu dah dia pun juga mati dah ni kalau tak ada air ni Hajar dengan Ismail pakcik ni pun tak ada dah doktor atas dunia ni habis dah sesara masalah maknanya dia duduk bawa anak ni sampai mati orang rumah terkejut pada saat itu juga terkejut budak perempuan ni hak stroke ni hok lumpuh ni bangun jadi bila dia habis tiga hari duduk Mekah dia balik kering dah air mata kata balik-balik sapa rumah ketuk itu budak perempuan ni mari buka terkejut anak dia hok hok lumpuh tu mari buka pintu peluk ayah dia alhamdulillah nangis dua tiga orang dia kata bila ni mau boleh bangun ni bila dia sebut pada pukul sekian dia kata waktu tu lah waktu aku duduk menangis pada Allah Ta'ala depan Kaabah Waktu aku duduk bergantung dia kelamun Kaabah Ketika tu juga Allah Ta'ala buka. Angkat dia punya penyakit. Anak dia bangun pada saat itu. Saya kata apa kita. Ha, ini tengok Allah Ta'ala ni kita. Kena minta jangan duduk putus harapan tak ada. Ay, ha, tak ada harapan. Tak ada, tak ada harapan tu orang itulah orang yang tak ada harapan. Allah Ta'ala buka pintu luar. Masya Allah. Panjang lagi lah cerita motivasi. Masya Allah. Ha, jadi dan kita ketika kita sedih Kita meluahkan kesedihan kita kepada kekasih kita Ataupun kawan-kawan kita Untuk mendapat jalan penyelesaian Jalan simpati Sedangkan semua yang terjadi itu Atas izin Allah Subhanahu SWT Jadi kita kena ingat Siapa yang beri pada kita penyakit Dia ialah berkuasa menyembuhkan Allah yang memberikan rezeki Dia juga yang memberikan pekerjaan Allah lah yang memberikan kesembuhan pada orang sakit dan dia yang memberikan kemudahan pada setiap masalah yang kita hadapi. Hei. Tiga tahun dah pergi Mekah doa tak jadi ni. Pergi lima tahun. <laughs> tak apa dah. Ini adalah masa dia tu. jadi kita jangan duduk target. Sebab ada di kalangan syarat rukun doa nanti. Syarat-syarat kabul -syarat doa. Tidak gopoh. Nah, ini ada syarat nanti. Nah, ini, kita nak tengok tiga kesan ni. Nah, kalau insya Allah, kita beri ni syarat. Mulai bulan lepas pula insya Allah. Hmm. Jadi sepatutnya kita perlu selalu berharap dan berdoa kepada Allah Bukannya berharap dan bergantung dengan manusia lain Ini kerana mereka hanya sebagai perantara yang diberikan amanah oleh Allah Subhanahu SWT nah, Ini ramalah orang, orang cerita tentang dia terlalu bergantung harap kepada kebolehan anak dia Bergantung harap kepada orang-orang pegawai-pegawai yang dia kenal Akhir sekali tolis. tak boleh Tak dapat Oh. anak dia bijak. Masuk universiti hebat. Minta kerja tak boleh. Anak orang lain, anak orang kampung miskin tak kenal siapa. Dia kenal lah Tok Mulu kapo dia ngatuk email. Eh, tak habis universiti. Kata orang tak ada tak ada kerja apa ni, tak ada buka bed dapat panggil lah kerja. Tak kata apa. Ramai tak berlaku. Berlaku. Kita tak ingat kata. Allah Ta'ala nak tunjuk kuasa dia Masya Allah Tabarakallah Hmm, ni ramah pelajar-pelajar mari jumpa kita nak ambil surat rekmin Abu Anah ni kata power rekmin dia tu kalau dia minta universiti boleh boleh ngaji marino ke. apa akhir kali kita tutup itu sebab khurafat tinggi budak eh hey, kata hak oh, boleh tu orang okay lain hey, bukan kita bukan surat kita dia telah bila kita terlalu gantung pada orang kita dah agak dia tu kalau tak boleh marah kata bisa dia tu tak bisa-bisa tak jangan buat. Kau rapat juga nak minta surat rekomi ni pun. Jangan main. Ya. Kita tutup pintu peti. Kita minta tak boleh. Kami tak orang lain. Diitulah Itulah suasana kita ini. Kadang-kadang kita terlalu berharap pada orang, bergantung pada orang yang menyebabkan kita terlupa kepada Tuhan. Eh, tak boleh kami tak orang. Boleh. Usaha tu kena ada. Sebab itulah bila kita nak nak kerja kena pergi minta nak sembuh kena pergi hospital tapi pergantungan hati kita tu dengan Dengan Allah Ikhtiar ha, oh, Sebut hospital ni Ada satu benda yang kita nak ucap tahniah Kepada hospital macam Ada pegawai di sini ke Anak pergi hospital macam ni Dia tulis comel Daripada mula masuk lagi Hospital mesra ibadat Dengan Dengan risalah-risalah Tentang cara solat orang sakitnya Termasuk risalah kita tu Sejaga aurat ada juga situ Uh, suka kita Nah, so kau bila bila apa? Apabila usaha-usaha tu nak suruh orang semaya tu kuat, kita kata barakallahu fikum. Allah Taala bagi pahala banyak kepada pengarah hospital dan doktor-doktor misi yang cana kepada ibadat pesakit ni. Alhamdulillah. Kita ni bila sakit tu lah boleh lesen tak semaya. Eh? <laughs> Jadi lagu tu lah ni. Orang tak semaya tu. Oh, orang sakit tu semaya. Nah, dia ramai kau sakit tak semaya. Pada kita kalau ya lama gua orang subita kalau kita sayang-sayang kita kita kau buat. Eh ya, orang sakit ni lah kena semaya kuat yang dia nak mati. Ha, kalau buat tu kena hak buat buat jatuh. Jatuh katis habis kita nyanyi. Tak nah, dia tu apa abah nak nak cak uduh gini. Jangan Maknanya sepatutnya kita makin sakit, kita ke itulah kita makin rapat dengan Allah Subhanahu Makin banyak permohonan kita kepada Allah sebab apa? Sebab kita tahu kita berhajat kepada Allah SWT di saat itu ha. Doktor dia pandai bubuh air, bubuh ubat, letak pasal mesin Itu ilmu dia Tapi Asyafi As penyembuh Allah SWT Tak ada kata kita Allahuakbar Baiklah kita berpindah kepada yang kedua ha. Sebab yang kedua Orang yang tak sebab doa ni ada masalah atau tidak Awak masalah wakalahu ila nafsihi ha. kalau orang kalau bila kita tak minta dengan Allah uh, saya kesan tidak berdoa yang kedua Allah SWT akan serahkan kita untuk menguruskan diri kita sendiri gerak ke tak gerak kita nak urus kita tak gerak ha. jadi bila kita kita kata kita kita urus kita tak boleh sebab itulah zaman yang covid dulu ha. ada orang yang pertikaikan. Dia tak punya orang panggil slogan kau logo kita jaga kita ada Enggak boleh panggil istilah. Eh, kita jaga kita. Ha, kalau kita tengok pada zahir tak ada masalah. Kita jaga kita maknanya masing-masing jaga dirilah, jangan gi duduk dekat orang, jangan duduk capo apa ni, jangan duduk di tempat-tempat orang ramai, itu tak ada masalah. Tapi ada orang lain dia tengok dalam dimensi lain. Kita jaga kita maknanya bukan Tuhan jaga kita. Ha, kata jangan tengoklah gitu. Tapi kalau kita tengoklah tu punuh banyaklah orangnya. Jadi kita kena kena ambil langkah yang baik langkah yang orang panggil langkah yang positif lah kita jaga kita maknanya kita jaga kesihatan kita kita jaga pergaulan kita jaga itu maksud dia nya bukan mana kita jaga kita tak ingat Tuhan hak ni ni bila kita tak mau berdoa seolah-olah macam kita rasa kita hebat oh kita tak perlu minta dengan Tuhan cukup lah saya ada pengawal peribadi saya ada doktor peribadi saya ada saya ada dah pasal itulah kata di ahli motivasi orang kaya boleh beli ubat tapi tak boleh beli penyembuh kesembuhan tak boleh beli ubat dia boleh beli orang kaya boleh ubah doktor yang paling hebat tapi dia tak boleh beli penyembuh yang sembuh duduk di siapa Allah ha, ni. kita boleh beli ubat tapi tak boleh beli sembuh enggak apa lagi kita boleh beli macam mana lah boleh beli enggak ada duit tak ni orang bila waktu-waktu waktu pilih raya umum ni keluarlah gambar gambar monyet Tawan kereta kau tak ada tengok Tak tengok Ada ke Monyet banyak ekor Dia pergi serbu kereta tu Kereta tu lari tinggal Dia duduk depan atas kereta Haduk dalam kereta Ada atas atas ada Saya memang kata tengok Dia menguasai Tapi dia tak boleh nak buat apa Pasal Monyet mana kita bawa ha, Itu masalah kita sekarang ni ha, Dia boleh menguasai Tapi dia tak boleh Tak boleh memerintah ha, Itulah cerita lah Jangan kacau lah Itu kita masuk kat kita <laughs> Baiklah kesan tidak berdoa Allah Taala akan serahkan kita untuk menguruskan diri kita sendiri. Ha, Bantu dia kata mu jagamu. Ha mu urus diri. Kalaulah kita sendiri menguruskan diri kita tanpa bantuan Allah, apa yang akan terjadi? Jawabnya mesti tidak jadi apa-apa. Buat -apa. kita tak boleh. Oleh itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa, ha, tanda doa ni. Doa ni sangat penting ni. Sebab doa yang diajar oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam الله أكبر اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت إذا جرؤني اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت شو ما معنى ريالي حبا مالا نيجو كورا Ya Allah dengan rahmatmu aku berharap Kita harap rahmat Allah Ta'ala Kita harap rahmat Allah Ta'ala semenjak kita duduk atas dunia Sampai masuk syurga dengan, dengan rahmat Sebab tu Nabi pesan awal-awal lagi Nabi kata tak ada siapa boleh masuk syurga dengan semata-mata amalan Eh hey, syurga mah, mah. Nak bayar dengan kita duduk solat 2 rakaat 5 minit ni tak padahal Ha, tu, sahabat pun tanya ya Rasulullah, "Wala anta ya Rasulullah?" Tuan sendiri. Tak boleh masuk surga dengan Muhammad Nabi kata, "Wala ana." Termasuk aku sendiri. Illa an yataghammadani Allahu bi rahmatin minhu kecuali dengan limpah kurnia rahmat Allah Taala. Jadi kita harap betul kita kata, "Allahumma rahmataka arju." Ya Allah dengan rahmat mula aku harap. Harap apa? Mu tolong aku jaga atas dunia, kamu tolong aku dalam kubur, bawa kita keluar ke mahsyar, duduk di bawah panji-panji Nabi sallallahu alaihi wasallam boleh belarak pergi minum air di kolam masuk syurga dengan salam insyaallah itu itu pentingnya dalam mengharapkan rahmat Allah taala fala takil ila nafsi tarfat janganlah engkau ni, engkau sandarkan urusan aku pada diriku sendiri walaupun sekelip mata kita tak kita tak mampu eh iya kau tu orang lain boleh tuan-tuan kena ingat kita ni ada malaikat dipanggil malaikat hafazah. Malaikat berapa jenis ada malaikat? Malaikat berapa jenis? Banyak Malaik jenis malaikat ni. Kalau kita duduk dengan 10 malaikat ni. Jibril, Mikail, Israfil, berapa lagi? Itu semua tu nama ketua-ketua malaikat. Tapi malaikat setiap orang yang Allah Taala letak lantik siap dah dia panggil malaikat hafazah. Malaikat hak jaga kita. Kita ni jaga oleh malaikat. Kalau malaikat tak jaga kita, jangan lama dah sumbang. Amatlah. tengok dah tengok dalam kedak dalam dalam apa ni? Dalam di bawah tu. Bayangkan kalau kita sendiri menjaga diri kita berani atau tidak untuk kita tidur. Berani nak tidur. Kiri kita ni ada lipah, ada cicok, ada nyamuk, ada semut. Ha, kau nak aku. tidur bah ni sedas-sedas sebab abi tu. Lipah duduk sini, cicok duduk sini. Ha. Nah. Dalam hidung penuh dengan semut, tuan-tuan kanan. Tak boleh Sebab itulah kita kata ada penjaga yang jaga, tak boleh mari dia. Kita tak akan berani kalau kita jaga kita sebab bila kita tidur tak ada lah kawalan. Sebab ada hayawan kecil akan berani masuk ke dalam tubuh kita tanpa kita sedari sebab waktu itu kita telah tidur. Orang tidur tak tahu ke apa tahu ke apa tidur. Allah Taala angkat rufi al-qalam an salasin diangkatnya pain daripada tiga orang tidur sampai sedar maknanya orang tidur ni tak ada satu malaikat pun berehat ya, tuan-tuan malaikat tulis pain dia tidur habis itu apa jangan pula guna alas saya kau nak tidur kuat tu ai bagi rehat kau malaikat lah jangan jangan gitu malaikat tak perlu rehat pada tu ada hadis orang duk sebah dia palsu dia kata memenakkan malaikat kata tak ada malaikat tak penat Malaikat ni boleh tulis dia apa kita nak. Tapi nak gurahnya kata, orang hati tidur kuat kata, dia kata nak bagi rehat malaikat tak boleh nulis apa dia tulis tidur. Tidur. Pause sekejap. Maka dan dengan sebab Allah yang jaga kita waktu tidur, kita dijauhkan daripada sebarang bahaya, kata alhamdulillah. Alhamdulillah. Terus setengah orang ni kalau budak-budak jatuh terbalik, tak tak sakit dah. Dia kata kau, Malaikat hamba. Kita orang tua, malaikat jaga Kok Ya pada kita tak apa tua, bukan budak saja. Malaikat jaga kalau kita jaga sembah idol lama. Doh, pagi-pagi piung -pagi, ambulans itu. Ambulans apa? Hmm, sembah idol dah dia tu. Tak boleh nyawa masuk semut kata apa. Ha. Habis, apa. Ha. Jadi alhamdulillah malaikat jaga. Hafazah. Ini ni ini maknanya Allah jaga kita melalui makhluk-makhluk yang dilantik Untuk seduk bersapa lah, kita. Kalaulah Allah serahkan keseluruhan hidup kita kepada diri kita sendiri, maka kita dalam bahaya dan kita tidak akan berdoa dan jika kita tidak berdoa bila mana Allah Subhanahu Taala serahkan urusan kita Berdiri diri walau sekejap nasihat kita akan binasa. Ha, jadi doa tu Nabi kata fala <tuh> takilni ila nafsi tarfat ain. Mu jangan suruh aku ni kepada aku walaupun sekelip mata. Nak suruh Tuhan jaga kita. Ha. Dan doa yang ketiga kena sudah doa tu. Wa aslih li sya'ni kullah. Ya Allah, Perbaikilah ku ni Seluruhnya Mana kalau kita ni tak rajin ibadat nak jadi rajin Kalau kita tak sihat biar sihat Kalau kita lara biar kita sedar Masya Allah Tadi semari kan kita tadabur ayat Ghaflah Ayat lupa Ayat lalai Bahaya tak bahaya lalai kepada daripada Allah Ta'ala ni Daripada ingat ke Tuhan ni Sikit lah bahaya Kesan dia besar Contoh kan nak buat contoh yang mudah ya kalau kita masuk rumah Nak balik balik tak baca bismillah masuk rumah Saya tak masuk tak masuk Masuk sekali Oh happy tepuk tangan saya tak Malah ni ada tempat tidur dia kata Hotel five star <laughs> Nak makan baca bismillah Saya tak nanya Hmm, Tak makan malam kita malam ni Tak oh, tahan lagi ya Duduk dengan dia Tak dia baca doa Dia juga sekali saya tak masuk Berat tak berat Kalau kita nampak oh bahaya Rupanya tak doa ni Bahaya rupanya tak zikir Bahaya rupanya tak sebut nama Allah dalam, dalam gerak kerja Bukan ibadat saja Jadi ini ni panggil Kita ni kena sentiasa ingat Sebab itulah anda dah bagi pada tuan-tuan dulu Kitab perisai Muslim Kitab perisai Muslim ni Bacaan daripada bangun tidur sampai tidur balik Maknanya lengkap Dalam tu ada berlaku bacaan Kita ingat tak ingat cerita lain Maka kita minta Allah Ta'ala Asleh li sya'ni urus urusan aku ni Apa saja urusan kita niat Urusan apa kita Malah salah Nak suruh rajin Anak tak dengar kata nak suruh berjuruh Nak kata ingat ke apa lagi Waktu kita kata wa aslih li sya'ni kullahu kita mikir masa tu kita niat nak suruh tu hebat ki apa nah, setiap orang kata ada kau ni nak. tak leh ubah ni dok. tak leh kau ubah buat isu lambat sikit <laughs> dia kata tak leh ubah muka matahari dia jalan habis eh. waktu syafaqul ahmar di langit isu lagi, lagi. Nah, kita semayalah isu Tambah 10 minit tak apa dia kata Lebih-lebih tak boleh lah orang okay, nak pergi live pula kan Baik ha. Kita ambil yang ketiga Buat asli li Jadi buat asli li syakni kulau Apa ni La ilaha illa anta Tak ada tiada, tiada ada Tuhan yang berhak di semua kecuali engkau ya Allah Itu pengakuan syahadah Tauhid Baik Kita pindah yang ketiga Kita pindah yang ketiga Orang yang tak mahu berdoa, kesan tak mahu berdoa pada Allah SWT. Yang ketiga, wasara ajazun nas dia dikira manusia yang paling lemah atas dunia ni masyaallah tabarakallah lah ni kita kuat ke lemah ni kuat ke lemah la ni doa kata doa kau, kau, bergantung dekat belakang tu email tu email tak nak pakai dak ah itu masalah kita lah dia doa ni kadang-kadang tak perlu angkat angan. Contoh kita tengah berjalan kita tak pergi, minta dengan Allah Subhanahu Tengah duduk kereta, Tengah, tengah bawa motosikal payah. Ha. Boleh je. Ha dia. Cuma kena minta dengan Allah SWT Baik. Yang ketiga. Bahaya tidak berdoa dia dikira manusia yang paling lemah sekali. A'jazunas orang yang paling lemah. Pasal apa paling lemah? Kenapa orang yang tak berdoa ni dianggap orang yang paling lemah? Ha siapa boleh jawab silakan. Ya. Ha? Sebabnya doa ni dalam semua keadaan boleh buat kecuali tempat tak sesuai Duduk di luar tandas, ha, tak boleh lah buat Tapi kalau nak semaya kena bangun Ada wudhu ha, Kena pakai tutup aurat Bangun berdiri kalau kita mampu Maknanya banyak urus yang kerja Doa tak ada apa-apa Alhamdulillah, bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam, Allahumma wafili Apa-apa ha, ya Tak akan angin pun tak pun, Allahumma wafili, boleh juga Jadi maknanya Orang manusia yang paling lemah nak mendekat diri kepada ta Allah Taala, manusia yang tak mau berdoa kepada Allah Taala. Ini bahaya kita Dia dikira manusia yang paling lemah sekali. Kita tidak boleh bergantung kepada imam, imam masjid lah maksud katanya. Ai, mana tak doa hari ni? Aku tak email orang tak doa Sangat apa. Atau kita pergi Mekah. Di Mekah imam masjid haram dia tak doa cara ramai-ramai. Dia doanya kata tak doa. Dia doa. Ana banyak kali waktu duduk di Madinah dulu. Kita pergi duduk belakang tu imam tu. Imam masjid. Masa tu tak ramai sangat orang mudah. Mudah kita pergi. Bawa, bawa nota mengaji lepas maghrib pakai duduk situ. Sampai kan Isya? Tak ada orang paham bab nak masuk raudah. Hei, siapa masuk raudah tahu ni dah. Tahu pay pula boleh masuk raudah. 365 hari baru masuk sekali. Kecuali orang okay, pandai. Pandai nyelik boleh masuk. Semalam kita pergi muzakar haji Muzakar haji ke masa yang tahu ni buat di kota baru Salah satu daripada tajuk yang dibincangkan tentang akhlak jemaah haji Jemaah haji lah ni Dia pakai, kan dia ada, ada dia panggil arhan kerajaan Saudi Orang yang nak masuk tingkat bawah tu, orang yang pakai ihram je boleh masuk Pakai ihram Jadi timbul soalan, boleh dah pakai ihram tanpa umrah Kita terus jawab sini Tunggu muzakar haji jawab Ha, dia kata ustaz mungkin ajar orang pelik-pelik Baiklah. Cerita kitanya para jemaah sekalian, kita tak sedok gato dengan orang kalau imam doa kita doa kita baca kita dengarlah dia doa. Tapi ada setengah imam ni ingat dengar juga. Dia doa dia sorang. Ha, ah, tak tahu dia mau tak rasa kali. Kita bukan iman ni. Dia mau paling-paling kata iman jangan. Dia kata Allahumma inni as'aluka kalau dia kata Allah inni asaluka, tak usah ada amin lah. Dia minta ke dia ya. Kita doa untuk dia saja, tak boleh kita. Ha, boleh lah. Dia tu kita tak boleh. Sebab tu lah imam kalau nak doa ramai-ramai, dia kena guna damir jama' Allahumma inna nas'aluka. Kalau kalau lah kalau, kalau lapak hadis ini pun dia kena tu kena tu kalau dah jadi inna Aku baca lagi tak ni. Betul lah Nabi suruh baca seorang. Yang kau pergi baca ramai-ramai nak suruh ramai, -ramai amin, pergi baca seorang buat apa, apa? Itu dia panggil fiqh doa. Ha jadi baik. Uh, baiklah Cerita tu iman Jadi Imam doa ke tak doa Yang ada hajat dalam hati kita Dia pun tak tahu hajat kita Betul tak? Jadi sebab itulah kita kena doa masing-masing Imam biasa dia akan doa umum Doa keampunan Doa kepada ibu bapa Doa keselamatan Tapi kita ada hajat lain Anak nak puasa contohnya Ini Kita doa lah anak nak puasa Orang mak dia sakit di hospital contohnya Doa lah kesembuhan Jadi setiap orang tu ada doa dia sendirilah sebab kita yang kena berdoa. Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan hadis sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam ajazun nas man ajaza du'a. Masya-Allah. Manusia yang paling lemah adalah orang yang paling malas daripada berdoa. Ha. manusia yang paling paling malas, lemah, eh? tidak mampu orang yang tidak mampu berdoa. Dia punya terjemah dia tulis sikit Nanti kita betul Tulis Manusia yang paling lemah Dan paling Orang yang paling lemah Iaitulah mereka Tulis itu Mereka yang lemah untuk berdoa Gitu ya makna dia Manusia yang paling lemah Ialah mereka yang lemah Yang malas Malah boleh juga Dan lemah tak mampu untuk berdoa sendiri Itu manusia yang paling lemah Nak kata pun tak boleh Nak berdoa pun tak boleh Jangan Ha sebab itulah ana waktu sahabat-sahabat kita di Palestin kena ganyang orang seluruh dunia pakat doa belaka betul tak Allahum mansur iqwanal muslimin di Palestin <tik> tu emak apo kita baca doa kunu Pakat sudah begitu fainna taqdi sinya di mana Palestin di hati awak di mana ada daerah Palestin kata tak tak baca doa piuh Palestin <tik> jadi Palestin duduk di pia Duduk di spend duduk di apa ni? Duduk di pedera Tak ada lain doa. Besar tahu. Kebersamaan di panggil solidarity kita dalam sebagai seorang muslim. Duduk di mana? Duduk doa. Tambah sikit ya, takkan tak boleh. Tak tambah sepatah dua ya. Lepas pada fa inna kata qad wa la yuqda alaitu Allahumma sur ikhwanal muslimin fi Palestin. Allahumma sur mustanafin fi kulli makan. Cukup dua patah tu tuan-tuan nampak jiwa kita duduk bersama dengan dengan Palestin. Ha, tak nanti pakai baju pihak Palestin, pakai pihak tak doa tak jadi apa. Ha, nak kata apa ni? Ha, ingat, lemahnya kita dalam berdoa pada Allah. Sebab itulah bagi anak lah. Kita masyarakat umum ni kena peka dengan suasana yang berlaku. Suasana yang berlaku. Kadang-kadang ha, kita tak peka. Orang okay, banjir sebelah ke apa ni. Banjir duduk dalam air buat dia ni. Beratus orang duduk. Tak ada nak sepatuh kat. Ya Allah Tuhan lah. Tuluhlah panjang mangsa-mangsa banjir ni. Nah, air dengan cepat. Mentak kau kapuri tak hujan kau tak ingat ke sebelum Nabi kata almu orang mukmin ni kal jasadil wahid seperti satu jasad yang satu. Orang Palestin kena bong kita sini teriak. Sahabat-sahabat kita tergelai air kita sini. Air mata juga. Barulah kita rasa ada kebersamaan. jangan jangan nyapuk kita lemah. Nah, yang kedua wa abkhaluhum man bakhila bisalam. Masya-Allah. Orang yang paling bakhir di kalangan apa ni umat manusia ni orang yang bakhir nak wis salam pada orang. Wis salam bukan kena bayar pun. Jumpa orang mukmin assalamualaikum. Payah sangat. Okay. Tapi payuh, setengah orang ni berat mulut. Nah, tak aje wis salam jumpa. Assalamualaikum. Dia <laughs> jumpa macam orang putih ke orang putih ke? Jumpa orang kita di di, di hotel morning, tak kita morning juga. Oh ya apa morning? Morning tahu dah muka pagi. Ceruh dia pun ada duk moni-moni. Kita ni ada ada bahasa kita assalamualaikum. Doa kepada sahabat. Nah, Nabi kata orang yang paling bakhil orang jumpa jumpa orang mukmin tak boleh salam. Orang yang paling bakhil dengan Nabi siapa dia? Sallallahu alaihi wasallam. Orang yang disebut nama Nabi tak selawat. Tu bakhil. Nah, ha, jangan jadi orang bakhil kita ni. Nah, saya tak bakhil Tak? Nah, waktu-waktu majlis majlis cinta Nabi bangun cacah selawat. Tapi waktu lain waktu selawat lain. Baca tak baca? Eh? Jangan ya, ada, lah itu bakhil. Senang ya. Ada hadis ni rawahu At-Tabarani Ibnu Majah bin ya la, dan lain-lain lagi. Alhamdulillah para jemaah sekalian. Baiklah. Maka bermuhasabalah diri kita, adakah kita ini termasuk manusia yang lemah atau kuat? Kalau kita rasa kita lemah, maka perbanyaklah berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita rasa kita bakhil, banyakkan wisalah kepada orang. Kalau rasa saya ke nabi sentiasa selawat sallallahu alaihi wasallam bila sebut nama nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana Saidina Umar radhiyallahu anhu kata dengan kata-kata Saidina Umar yang menarik Umar bin Khattab ni kata, "Inni la ahmilu hammal ijabah." Aku tak mikir tentang Allah Taala terima ke tak terima doa aku. Walakin ahmilu hammad doa yang aku fikirnya aku berdoa ke tidak." Maksudnya Fa iza ulhim tu du'a alim tu annal ijabata ma'ah Bila Allah Ta'ala bagi ilham pada aku nak berdoa Aku tahulah Allah nak perkenankan doa aku ha, nah, Kita kena yakin di sini Para jemaah kata-kata Umar ni menarik Maknanya kita tak sedap mikir Tuhan terima tak terima doa kita Kita mikir kita doa ke tak ha, nah, Itu kita mikir Hari ni banyak masalah yang di rumah kita nah, Anak tak dengar kata lah Apa ni Macam-macam lah penyakit Doa kata-doa ke Tuhan tak doa kedok duduk ngepek kedai kopi. Eh budak-budak zaman -budak dulu ni tak nak kata wah orang. Noh, zaman kita dulu, oh duk main zaman kita dulu zaman kita akak panggil budak tak tak patah habuk. Kita kata ni berat penyakit. Itulah kata-kata yang keluar daripada mulut Sayyidina Umar radhiyallahu Kita pula bagaimana? Mikir ke doa tak fikir. Kita selalu memikirkan mengapa Allah tidak makbulkan doa kita sedangkan kita hanya berdoa kepada Allah sekali saja. Itu yang perlu untuk kita muhasabah dan kita kembali kepada Allah Azza wa Jalla. Ha. Jadi kita dah bincang dalam siri yang lepas berapa cara Tuhan Allah Taala terima doa? Tiga cara kan. Ingat baliklah malah nak ubah nak nak undur balik sebab waktu Isya dah lama. Baiklah insya-Allah kita sambung dalam siri yang akan datang iaitu syarat-syarat dan rukun doa. Jadi dia kata panjang we abang pak doa sampai tiga siri, empat siri. Kita kata tak panjang macam mana kita nak faham betul-betul supaya bila kita rajin nak doa kepada Allah Subhanahu Taala Biar kita rasa kita ni dekat dengan Allah Subhanakallahumma wa bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Wa rabbil alamin Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh